Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad khataman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillah ma syaa Allah la yasukhul khaira illa Allah ma syaa Allah la yasrifu su'a illa Allah ma syaa Allah ma kana min ni'matin fa min Allah ma syaa Allah wa la haula wa la quwwata illa billah al-'aliyyil 'azhim. Amma ba'd. Yang dihormati pengerusi majlis, yang dihormati pengerusi surau, seluruh dan kuasa, tuan-tuan imam, para bilal, para asatizah, alim ulama, seterusnya ibu-ibu, ayah-ayah, tuan-tuan dan puan-puan sedang hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah sekalian. Alhamdulillah. Pertamanya kita panjat puji dan syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan limpah kurnia inayah taufik daripada Allah. Kita dipertemukan pada malam yang penuh dengan keberkatan ini. Mudah-mudahan pertemuan kita diberkati oleh Allah. Tuan-tuan nak boleh sampai ke masjid ni, tuan-tuan, ada beberapa perkara. Yang pertamanya Allah bagi pada kita ni nama dia hidayah. Yang boleh sampai ni, tuan-tuan, dia nama hidayah. Hidayah ni selain Allah Subhanahuwataala, Allah bagi kepada siapa yang dia kehendak. Hidayah ni milik Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Tuan-tuan, ada orang yang Allah tak pilih dia untuk dapat hidayah. Kita dulu sendiri pun bukannya orang masjid. Kita dulu ni subhanallah, orang pelekat poster kita tukang koyak dulu. Dulu orang gantung banner kita tukang gunting dulu. Tuan-tuan sekalian, sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Meluat sungguh tengok orang duk pergi masjid, duk ramai-ramai duk buat kuliah, buat program, kita nak duk kat bawah tu, tuan-tuan duk mencarut dia. Duk kejam mengatau ke orang tu, duk panggil orang tu mengatau ke orang gitu. Dia duduk bawah tu sambil duduk minum teh tarik, kena waktu canai. Tu kita dulu. Tiba-tiba subhanallah, Allah bagi hidayah dekat kita. Boleh suka pula duk main masjid. Tu dia bagi hidayah. Masing-masing punya asbab kepada hidayah. Salih Asyamat. Ada orang dapat hidayah, tuan-tuan, disebabkan kawan-kawan dia. Ada orang dapat hidayah sebab ada berlaku kemalangan ke apa dekat dia, musibah apa jadi dekat dia. Ada disebabkan mak ayah dia meninggal. Ada macam-macam sebab kepada hidayah dia berubah menjadi baik. Selepas daripada tu dah dapat hidayah, tuan-tuan boleh mai pula ni, tuan-tuan sekalian. Lagi satu dia nak boleh kuat lagi, nama dia taufik. Taufik. Taufik ni apa? Apa yang tuan-tuan berkehendak kepada kebaikan tu Allah permudah. Ibnu Athaillah kata tiga. Yang pertama dia kata subhanallah, apa sahaja yang tuan-tuan, kebaikan yang tuan-tuan nak buat, Allah permudah. Kita teringin nak pergi masjid, nak pergi dengar kuliah agama, maka Allah permudah kita untuk mai. Hari itu kereta kita pun ada. Hari itu motor kita pun ada. Hari itu ada orang tolong mai hantar kita pula. Hari itu pula kita lapang masa kita sebagainya. Itu nama dia hidayah. Itu nama dia taufik. Allah permudah kita untuk mai atas benda kebajikan apa yang kita nak buat. Nak perasan lebih taufik ni, bila kita nak bangkit tahajud. Duk teringin nak bangkit tahajud. Duk teringin nak bangkit tahajud. Tuan-tuan pukul 5 tuan-tuan jaga. Itu maksud taufik. Anak silan. Oh subhanallah. Dan Allah gerak kita sesuai dengan keperluan kita waktu tu. Sebab tu jaga-jaga pukul 5. Bila jaga pukul 5, maksud ada sejam sebelum subuh. Kita Allah tahu waktu tu kamu berkehendak, kamu berhajat kepada Allah, masa yang diperuntukkan kepada kamu itu sejam. Sebab tu Allah gerak pukul 5. Ada orang Allah gerak dia pukul 4:30 sebab dia banyak dia nak minta pada Allah. Sebab tu Allah gerak awal. Faham tak ni? Ada langsung Allah tak gerak sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Dia jaga-jaga cerah, jaga-jaga cerah. Nazkilah sallallahu alaihi wasallam. Ibnu Hasanul Basri pernah ditanya seorang tu, dia kata,
wahai tuan, saya ni suka buat maksiat, tapi rezeki Allah duk bagi juga. Dia kata, tanda Allah sayang kah? Dia kata, Imam Hasan al-Basri tanya ada satu benda je, kamu bangun tahajud tak? Kamu boleh bangun tahajud? Dia kata, tak, aku tak bangun tahajud. Cukup murka Allah, Allah tak izin kamu untuk bangun tahajud. Pasal apa Allah tak bagi dia taufik? Sebab Allah tak suka. Faham tak sekalian? Tuan-tuan boleh bangkit pukul 4, bangkit pukul 4, pukul 4 setengah, pukul 5 Allah kejut kita. Bangkit terus, tapi kita tak mau sambut. Faham tak? Pukul 4 setengah jaga sehari, dia pergi kencing, patah balik, tidur balik. And dia kata apa? Awal lagi lah, tidak boleh. Awal lagi, tuan-tuan sekalian. Allah tahu kamu berhajat kepada Allah sejam. Tapi kita tuan-tuan, tak mau nak sambut taufik tu. Taufik, panggil. Nah, tuan-tuan boleh mai, taufik daripada Allah. Saya simak. Yang kedua, taufik kata Ibnu Athaillah ni apa? Sallallahu alaihi wasallam Muhammad, dia, Allah tak izin dia untuk dia buat maksiat. Kalau benda buat benda nak buat maksiat ni, ada saja halangan dia. Nah sekalian. Dia nak pergi benda-benda tempat yang boleh jadi dosa kat dia, ada saja benda halangan dia. Minyak kereta dia habislah, saat tayar kereta dia panciklah, kawan dia ajak pergi tempat mana-mana yang boleh jadi dosa, dia tak boleh nak pergi. Dan sekalian, maksud saya mat. Kalau dia nak buat satu benda yang berkait dengan handphone dia hang, handphone dia jam, bateri dia habis, kredit dia tak ada. Dah buat satu benda tu, ada je halangan. Tu maksud dia Allah tak izin dia untuk buat benda tu. Sebab Allah tak mau bagi dekat dia dosa. Tapi dia cari juga. Dia pergi cari juga tuan-tuan sekalian. Internet tak ada, dia pergi kedai mamak tu, nasi kandak kayu tu. Dia kata ada internet kat situ. Faham sekalian? Dia tanya pula ni pasuk apa. Dia nak juga. Nak juga dia Allah bagi. Faham tak sekalian? Yang ketiga tuan-tuan, sallallahu alaihi wasallam, apa dia? Kata Ibnu Athaillah, taufik ini ialah apabila dia merasa keburukan diri dia. Dia nampak diri dia makin buruk. Tu tuan-tuan tanda orang mengaji, makin orang mengaji nak tahu manfaat ataupun tidak ilmu yang dia dapat tu tuan-tuan, ialah apabila dia merasa dia makin buruk, makin dosa. Itu menunjukkan bahawa dia salih asmat, dia berubah menjadi orang lebih baik. Sebab tu subhanallah, ditanya kepada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, seorang bertanya kepada Sayyidina, wahai ummul mukminin, ceritakan kepada aku bagaimanakah tandanya seorang itu menjadi masalih semat, menjadi dia menjadi baik. Macam manakah seorang itu dia berubah menjadi baik? Kata Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha, ialah apabila dia mula merasakan yang dia tu di kalangan orang yang buruk. Terfaham tak? Dia tu tanda kata dia jadi orang baik ialah apabila dia duk berasa macam dia duk dalam kalangan orang yang buruk. Dia tu berasa dia tu makin buruk. Saat dia berasa dia buruk, itulah menunjukkan bahawa dia tu jadi orang baik. Dan bagaimana pula katanya subhanallah kepada orang yang subhanallah tuan-tuan, dia sallallahu alaihi wasallam Muhammad mula masuk dalam kalangan orang yang buruk. Kata Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha, dia kata subhanallah, apabila dia merasakan diri dia baik. Waktu dia duduk berasa, dia ni aku ni makin bagus lah ni, aku lah ni. Dia kata, alhamdulillah ustaz, saya lah ni tak ada dosa. Oh, subhanallah, dia kata lagu tu. Kita kata, Masya Allah, huyo, kita berada tuan sekalian, subhanallah. Ada tuan-tuan, ni dia panggil ujian orang mengaji. Kita pun kadang-kadang duduk main lagu tu. Faham sekalian? Salih ala sayyidina Muhammad. Dulu waktu mula beralih, waktu mula-mula duduk boleh teriak. Kita pun duduk perasan. Waktu mula-mula dapat hidayah dulu, bangkit malam-malam boleh teriak. Oh. Masa macam, silap lah aku, dosa banyak lah, lupa. Boleh teriak tuan-tuan. Lah ni tak pernah teriak dah. Lah ni ustaz-ustaz duk cerita orang dosa, dia duk kerin. Ya. Pasal apa? Sebab dia duk cerita tu sikit pun dia tak berasa macam kena kat dia. Dia panggil ujian orang mengaji. Maksudnya, hati dia makin apa? Dia duk berasa macam dia tak ada dosa. Tak berasa tak ada dosa itu menunjukkan dia masih banyak dengan dosa. Kena faham elok-elok tuan-tuan. Maksudnya, dia panggil ujian kepada orang mengaji. Sekalian. Orang mengaji ni bila start mengaji dia berasa hebat. Mula-mula dia start mengaji dia berasa hebat. Tu dia panggil apa? Dia tahap orang mengaji. Mula-mula dia start main mengaji dia rasa dia tengok orang lain ni semua yang tak mau mengaji. Tahu tak? Dulu dia tak main mengaji. Bila dapat hidayah dia mula duk main kuliah tuan-tuan. Dia mula duk tengok orang kat kedai mamak tu. Dia kata ni sini tak mau mengaji. Dia tengok orang duk basuh kereta ni kata bila nak dapat hidayah kawan ni tu pakai seluar pendek tu tak tahu ke dosa duduk maki hamu orang tu. Dia tak teringat dia dulu lagu tu ke? Kan? Teruk lagi pada kawan tu lagi. Duduk tepi pantai sigit kereta rosak duduk derek tu dia salah sebiji kereta dalam tu dulu ni. Nak ni pokok-pokok ni lah apa bintang bulan pokok lah jadi saksi hang tunggu sat pokok tu dah disaksi kat pada masyarakat ni tuan-tuan. Dia terlupa waktu tu dia pun kaki maksiat macam tu,
Tapi bila Allah bagi hidayah dekat dia, tuan-tuan, pertama dia apa? Dia mula berasa diri dia hebat. Ini uji yang pertama kepada orang mengaji. Tapi bila dia makin mengaji, dia akan mula makin lemah, merasa makin banyak dosa, rasa macam makin jahat, rasa macam masih buruk. Dia rasa makin tak reti, itu menunjukkan ilmu yang dia mengaji itu dah jadi manfaat. Apa pasal nak? Tuan-tuan duduk main mengaji, tuan-tuan rasa makin cerdik, makin bodoh. Sungguh tuan-tuan, tuan-tuan duduk main mengaji, tuan-tuan rasa makin cerdik kan makin bodoh. Kita duduk rasa macam, "Ilah ya Rabbi, yang ni pun aku tak tahu, dulu rasa macam tahu." Tuan-tuan, kita kata, "Ya Allah, teruknya aku ni sampai yang ni pun tak reti, betapa luasnya ilmu." Kita duduk kata makin kecil. Itulah menunjukkan kita mendapat taufik daripada ilmu yang kita belajar. Kita dapat manfaat daripada ilmu yang kita belajar. Tuan-tuan, nah, masalah Syaiman. Itu dia panggil taufik. Salih ala Syaiman. Sebab tu Syekh Abdul Qadir Jilani, dia sebut apa? Dia kata, kita ni tak boleh nak tengok kita ni hebat. Tengok orang lain semua hebat dari kita. Tengok budak kecil. Tengok adik ni. Alhamdulillah, Syaiman. Kita tengok cemburu kat dia. Tahu siapa? Bukan ada dosa apa. Sepatah sikit dosa pun tak ada tu sang tu. Jernih elok tu. Kalau mati masuk syurga bulat-bulat. Betul tak? Kita banyak dosa tak? Tengok budak kecil, kata Syekh Abdul Qadir, tengok budak kecil, tengok betapa dia tak ada dosa. Kita ni dosa sangat banyak. Tengok pula orang tua, tengok. Tak boleh tunjuk orang tua, saya kata Allah. Saya tunjuk kau ni, dia kata, "Apa lah ustaz, dia kata aku tua pula." Subhanallah. Tengok pula orang tua. Macam mana? Tengok dia, kata dalam hati kita, kata apa? Dia ni panjang umur, mesti amal dia banyak, sedang aku amal apa pun tak ada. Tengok pula orang maksiat. Ini satu hal. Tengok orang maksiat, macam mana nak abang dekat kita? Tengok orang maksiat, tuan-tuan, masalahnya Rasulullah, sebut dalam hati, dia tu buat maksiat, sedangkan dia dalam keadaan jahil. Aku duk buat maksiat juga dalam keadaan aku duk mengaji tiap-tiap malam. Aku masih duk buat jahat, sedangkan ni aku ni orang mengaji. Tuan-tuan sekalian, waktu tu berasa apa? Teruk. Tu. Lain ni duk hangat, panas. Sekalian. Salih ala Syed Muhammad. Saya bila mai panas-panas duk teringat. Ini sempoi. Udah, subhanallah tuan-tuan. Ada ayat twister datang ni. Dia sebut-sebut hangat, nampak ini terik. Tuan-tuan, salih ala Syed Muhammad. Tengok dalam. Ambil pengajaran sikit. Sebab dia asyik ayat kosong tuan-tuan. Minta ayat dia main ayat ni. Cuba main fresh orange ke apa. Tengok ni cantik. Baik, salih ala Syed. Tuan-tuan, bila hangat ni, dia ada satu kisah pernah ditulis oleh Ibnu Qudamah Al-Maqdisi dalam kitabnya At-Tawabin. Kitab nama At-Tawabin, Ibnu Qudamah Al-Maqdisi, dia cerita tentang satu, salli ala Sayyidina Muhammad, pada zaman Nabi Musa alaihissalam. Zaman Nabi Musa alaihissalam berlaku kemarau yang sangat dahsyat. Sampai kaum Nabi Musa tu duduk dalam keadaan yang sangat susah, sangat teruk. Salih ala Sayyidina Muhammad. Kemudian tuan-tuan, dia pergi mengadulah kepada Nabi Musa, "Wahai Nabi Musa, teruknya kita hari ini dalam keadaan dahsyat apa semua, mintalah pada Allah agar Allah bantu kita ni, turun rahmat balik, turun hujan." Lalu Nabi Musa panggil seluruh daripada umat dia, sekitar 70 ribu orang dalam kisah. Dalam riwayat tersebut 70 ribu orang. Pergi berimpun di satu tempat nak buat macam istisqa lah, mengikut kepada syariat Nabi Musa. Mungkin tak sama dengan syariat umat Nabi Muhammad. Jadi berimpun ramai-ramai itu tuan-tuan, masalah semak semua pekat berdoa. Nabi Musa angkat tangan, "Ya Allah, turunlah rahmat, turunlah hujan," kata dia masyarakat. "Ni umatku ni duduk dalam keadaan susah lah apa semua," minta merayu kepada Allah. Tiba-tiba Allah beritahu dekat Nabi Musa, dia kata, "Wahai Musa, rahmat Allah ni tertahan disebabkan ada seorang di dalam ni yang 40 tahun kekal buat dosa. Hujan ni tak turun sebab seorang dalam ni, dalam 70 ribu ni, seorang aja. Dia punya pasal lah. Sebab dia ada buat dosa, rahmat Allah tak turun. Semua orang kena balasannya." Tuan-tuan, salih ala Sayyidina Muhammad. Kalau dia tu boleh keluar daripada kelompok ni, hujan akan turun.
Nabi Musa kata, ya Allah, macam mana aku nak sampai dekat dia? Macam mana aku nak bagi tahu dengan ramai-ramai sangat ni, tak sampai aku nak sampai. Kata Allah, wahai Musa, kamu sebut saja, aku yang akan sampaikan. Lalu selepas semat, Nabi Musa pun sebutlah, wahai tuan-tuan sekalian, ada Allah bagi tahu rahmat Allah tertahan ini disebabkan ada seorang di kalangan kamu yang kekal buat dosa. Saya minta seorang tu tolong keluar daripada kelompok ni. Sebab dialah ni semua orang duduk susah. Sebab dialah ni ada kalangan budak-budak yang tak ada makan. Sebab dialah ni ada yang kebuluran. Sebab dia ni pun semua susah. Semua orang susah pasal dia. Tolong minta keluar daripada kelompok ni. Dalam ramai-ramai tu tuan-tuan, ada seorang duduk berasa, kata dia, kata dia. Dia duduk berasa, Nabi Musa duduk kata kat dia. Dia duduk tengok kiri kanan, tak ada siapa pun yang keluar. Dia tahu, dia berasa tu duduk kata kat dia. Kita memang ada macam tu tuan-tuan. Memang kuliah ustaz duduk kata sesuai macam kita duduk buat. Tak? Ustaz tu bercakap pom sebiji ke depan, ke depan nak kat betul itu kita. Nak. Semua. Nak. Ayuh saya dia keluar, dia kata apa ustaz tu mengata kat orang. Dia kata mengata kat orang sini. Loh, semualah. Bukan kata kat dia tuan-tuan. Ustaz tu pun tak kenal dia. Cerita dia Allah duk gerak sesuai dengan mulut ustaz tu tuan-tuan. Sesuai dengan apa yang dia buat. Sebab Allah sayang kat dia. Kata ulama, Allah gerak lidah ustaz tu untuk bercakap sesuai dengan orang tu, tanda Allah sayang dekat dia. Allah nak tegur dia. Dia faham tak? Dia tu selia Allah semat, dalam ramai-ramai tu dia duduk berasa, Nabi Musa duduk kata kat dia. Dia lah ni, dia kata semualah, tuan-tuan, nak keluar tak gamak. Tanda boleh bayang. Dalam ramai-ramai tu subhanallah, dia punya pasal, dia minta keluar pula. Tumpah lalu lah, saya. Musa duduk kata tu, saya minta keluar lagi, sementara nak keluar berkandang lah. Selia Allah semat. Jadi, tuan-tuan, apa dia buat tuan-tuan? Dia subhanallah, waktu tu dia timbul penyesalan dalam hati dia. Waktu tu dia duduk berasa, ya Allah Rabbi subhanallah, rupa-rupanya ni rahmat Allah ni terhenti, rupa-rupanya anak aku tak ada makan, rupa-rupanya mak menakan aku tak ada makan, rupa-rupanya mak ayah aku duduk dalam keadaan sesa, ni aku punya pasal. Subhanallah, ya Allah ampunlah dosa aku, ya Allah ampun dosa aku. Dia minta ampun sungguh-sungguh tuan-tuan, sampai subhanallah tuan-tuan, dia teriak waktu tu, dia minta ampun sungguh-sungguh teriak. Tata awan mai, Nabi Musa tuan-tuan dia heran, dia kata subhanallah, tadi Allah kata rahmat Allah tertahan pasal ada seorang dalam ramai-ramai itu, ada seorang yang buat dosa. Ni tak ada siapa pun keluar daripada kelompok ni, maksudnya orang yang buat dosa tu duduk ada dalam tu. Tapi macam mana yang tiba-tiba hujan tak boleh main ni? Allah kata, dia tanya kepada, ya Allah, apa yang telah berlaku ya Allah? Allah kata dekat Nabi Musa, dia kata, wahai Musa, sungguhnya orang yang tadi buat dosa itu, dia telah bertaubat dan aku terima taubat dia. Subhanallah. Tuan-tuan boleh bayang hebatnya orang tu. 40 tahun buat dosa, hanya dengan sekali taubat je Allah terima. Dahsyat. 40 tahun punya dosa, satu taubat je, zas, Allah terima semua, rahmat Allah turun balik. Tuan-tuan, Nabi Musa pun tuan-tuan, dia kagum dengan orang ni. Maksud dia bertaubat tu sungguh-sungguh punya taubat, sampai Allah tengok taubat dia. Lalu tuan-tuan, Nabi Musa kata, ya Allah, hebatnya orang tu. Boleh tak aku nak tahu siapa orang tu? Allah lalu kata kepada Nabi Musa, wahai Musa, sedangkan waktu dia buat dosa dulu, aku tutup dia. Waktu dia buat dosa dulu, aku sembunyikan dia. Apatah lagi selepas dia bertaubat. Tuan-tuan, salat semat. Pengajaran kita ambil daripada kisah tu, tuan-tuan, salat semat. Kadang-kadang rahmat Allah tertahan. Kadang-kadang bala yang Allah turun dekat kita ni punca daripada dosa-dosa kita sendiri yang kita buat. Dalam 70 ribu orang umat Nabi Musa itu, hanya seorang yang buat maksiat dan Allah dah sekat bala, dah sekat rahmat. Tuan-tuan boleh bayang ni, tempat kita Bukit Jambu ni, berapa ramai orang yang buat maksiat, berapa ramai orang yang tak semayang, berapa ramai orang yang duduk keluar lelaki perempuan. Tuan-tuan, di flat kita ni tuan-tuan, ada orang yang duduk berzina malam-malam. Di flat ni tuan-tuan sekalian, ada orang yang duduk berzina malam-malam. Ada yang kita tahu, ada yang kita tak tahu. Subhanallah. Bukan seorang, entah berapa ramai orang yang duduk dalam kemurkaan Allah di tempat kita ni. Tuan-tuan, tak layakkah Allah nak turun bala kat kita? Layaklah tuan-tuan.
Layak bila Allah turun bala semua orang kena. Tak kira siapa-siapa dah, subhanallah. Tuan-tuan, masya-Allah. Cumanya bila kita orang mengaji, jangan tunjuk ke orang. Ni beza orang mengaji dengan orang tak mengaji. Orang yang Allah bagi taufik dekat dia, dia tak tunjuk ke orang. Oh, ni yang duk keluar lelaki perempuan ni lah sebab hujan tak turun ni. Oh, orang sebelah kita ni tak semayang ni, dah punya pasal ni. Kan? Kita duk main maghrib-maghrib, duk main masa main di masjid, dia duk basuh kereta dengan seluar pendek. Sehari lalu kat depan dia, ni ahamnya pasal lah hujan tak turun. Dia makan dia. Subhanallah. Tuan-tuan, masalah Allah saya mak. Tak, itu bukan orang beri, Allah beri taufik. Orang yang dapat taufik di sisi Allah, dia akan tengok diri dia, dia tak tengok orang lain. Dia kata subhanallah, orang tu mungkin buat maksiat dalam keadaan dia jahil, dia tak reti. Tapi aku ni masih duk buat maksiat dalam aku jahil. Dalam keadaan aku ada ilmu, dalam keadaan aku duk mengaji. Takut-takut Allah turun bala ni, Allah tak turun rahmat ni, bukan sebab orang lain. Takut-takut yang tak turun tempat kita ni pasal kita. Ni AJK surau Yang duk main masjid ni, yang duk semayang selalu main duk tungsoh depan ni, tata kita punya pasal yang kita duk buat dosa ni. Allah tak turun, ya Allah tak turun hujan, ya Allah duk turun bala ni. Jangan tengok orang, tengok kita. Subhanallah tuan-tuan muslim. Faham dah? Tuan-tuan serius yang malam ni pasal apa ni? Allah salli ala sayyidina. Sungguh tuan-tuan, tuan cuba muhasabah balik. Salli ala sayyidina. Bes. Tuan-tuan, taufik. Yang pertama nama hidayah. Yang kedua nama taufik. Bila Allah bagi taufik, sama ada taufik kita tu dalam bentuk Allah nak permudah buat baik, atau Allah nak halang daripada maksiat, ataupun Allah nak bagi kita berasa buruk diri kita, nak dapat benda tu, dia ada satu benda nama mujahadah. Faham? Tuan-tuan, Allah pemudah dah tuan-tuan nak main masjid, contoh. Sekalian, kereta tu ada di rumah, sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Masa pun lapang kita balik sampai rumah kita awal tadi. Dah mandi, siap makan, semua siap dah. Sekalian, sallallahu alaihi wasallam. Cantik dah untuk kita nak pergi. Tapi kalau tak ada mujahadah, dia boleh sampai tak? Kalau tak ada mujahadah, boleh sampai tak? Orang tanya ni, kulim pun tak, angguk pun tak ni. Boleh sampai tak tuan? Tak sampai. Kena mujahadah je. Keluar pakai baju, start kereta, sekali nak mai semua Allah tuan-tuan. Bukan seronok duduk masjid, seronok ke duduk ni? Faham tuan? Mana ada seronok duduk di rumah lagi seronok ni. Berita tuan-tuan. Yang dekat Kuala Lumpur tu ada satu perhimpunan. Kali ini ada satu pun kita nak tahu dia apa cerita tuan-tuan sekalian. Subhanallah, seronok duduk di rumah ni, prime time ni waktu ni tuan-tuan, TV best ni tuan ni, komersial paling mahal sekali waktu ni sekalian. Tuan-tuan boleh bayang kawan-kawan kita yang tak main masjid lah ni, duduk kat sofa relax tuan-tuan, sambil duduk makan dengan anak isteri, sembang main dengan anak-anak. Kita ni tuan-tuan, subhanallah, dah lah pergi kerja, balik dah pukul berapa, anak-anak pun tak ada nak jumpa tuan-tuan. Seronok tu ni lenguh lengur dah muslimat. Oh subhanallah, sementara nak habis ni mau 237 kali punya lunjuk pergi lunjuk mai, tinggal tak menungging dah lagi. Tak seronok lah, subhanallah. Ni pun tak kira ada aircon apa semua. Faham tak? Tuan-tuan ingat dulu, daripada duk gaduh tak ada aircon, hangat. Dia kata aku bukan tak mau pergi surau tu, hangat tak ada aircon, buh aircon, dia tak main juga. Sembang ya. Dia kata apa, luduk sila tak bel lah, apa mau kayu-kayu tak syok lah, budak buah lantai simen pun macam tu, dia tak main juga. Dah buah kapet tu dia tebal tu dan pijak sampai tenggelam kaki-kaki, dia tak main juga. Cerita dia hidayah, cerita dia hidayah, kemudian dapat taufik, kemudian nak sambut taufik tu dia ada mujahadah. Kalau tak mujahadah tuan-tuan, Quran tak boleh baca. Kalau tak mujahadah, satu ayat Quran pun tak boleh baca. Tidak? Setuju lah Oh, orang pakai jambu yang dia cekam muka. Tengok je nak makan. Nak yang ni? Tuan-tuan, Allahumma sallam. Kalau tak mujahadah nak bangkit semayang tahajud tak boleh. Nak senang lah bangkit tahajud, no? Subhanallah. Orang kuat ni tuan-tuan bukan boleh angkat besi tu. Orang kuat ni bukan boleh angkat 50 kampet simen.
Dia buat tak tahu yang bos simen tabu tuan-tuan naik lori. Dia buat tak tahu yang angkat seri, subhanallah. Hebat kuat. Tu orang belum kuat. Orang yang paling kuat tuan-tuan ialah orang yang boleh angkatkan selimut dia bangkit dua rakaat sembahyang. Waktu mana? Waktu pagi sebelum subuh. Ni orang kuat. Tuan-tuan. Oh subhanallah, masalli ala sayyidina. Nak boleh bangkit dua rakaat sebelum sembahyang subuh, sembahyang tahajud ni tuan-tuan, dia kena mujahadah. Masalli ala sayyidina. Baik. Kata Allahumma salli ala Muhammad, Imam Ahmad bin Sahl Al-Balqi. Imam Ahmad bin Sahl Al-Balqi dia kata apa? Masalli ala sayyidina Muhammad, musuh kita sebenarnya ada empat. Ni cerita mujahadah ni. Mujahadah nak lawan musuh ni. No, masalli ala sayyidina Muhammad. Musuh yang pertama kita ni tuan-tuan sekalian, nama dunia. Itu musuh kita. Masalli ala sayyidina Muhammad. No, ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Musuh yang pertama nama dunia. Kita ni nak masuk syurga tuan-tuan, dia ada satu benda nama sabak. Sabak. Masuk syurga nama sabak. Sabak apa? Sabak yang pertama, sabak dengan dunia. Dunia ni lah selalu menyebabkan orang tak boleh masuk syurga. Sungguh. Tuan-tuan, hari ni tuan-tuan kerja tak? Tak kan? Tak kerja kan? Hari kerja tuan-tuan main kuliah tak hari kerja? Hari kerja main tak? Buat kuliah pun dah hanggup lah sama. Main tak? Main. Tuan-tuan ni orang grade A tu, orang grade A. Orang grade A. Dia main semayang, ada kuliah dia tunggu ni grade A punya orang. Grade B, main semayang, ada kuliah dia tuang balik tu grade B. Grade C, grade C, mayang kan, kuliah kan macam pasal aku kira, si kandang. Itu cerita dia, selia. Tuan-tuan, letih tak main kuliah lepas balik-balik kerja? Letih tak? Letih tak? Letih, subhanallah. Dah lah sehari kat tempat kerja. Selia Al-Syamad. Balik rumah tak ada nang kelang kabut mandi-mandi apa semua kuliah pula sehari ni. Tuan-tuan sekalian. Salih Allah Sayyidina Muhammad. Start motor pula main kuliah apa. Sehari sampai rumah dah pukul berapa. Silat-silat anak dah tidur dah. Budak anak kecil kita tu nak main dengan dia pun tak dan. Kita keluar pagi-pagi nak pergi kerja dia duduk lena lagi. Sehari kita balik-balik subhanallah tuan-tuan anak tu besar lagu tu ya. Tak ada nak tengok, tak ada nak berjumpa pun dengan anak ni. Betul kan? Allahumma salli ala Muhammad tuan. Is, berasa macam rugi tak? Oh, subhanallah. Masa terlepas dengan keluarga, tak sempat nak duduk macam orang lain. Nak pergi makan dekat kedai Tom Yam. Salih Asyamat. Ni anak beranak makan-makan lepas maghrib duduk kedai Tom Yam. Tak boleh nak buat macam orang lain. Pi waktu maghrib, pi pasar malam, laki bini, pi apa shopping-shopping. Tak ada nak macam orang lain. Pi anak beranak, pi Bukit Jambui komplek padahal duduk sebelah tu, ya tu pun tak ada nak pi. Betul tak ni? Tidak no? Ya subhanallah. Tuan-tuan rasa macam rugi tak? Rasa penat tak? Penat lah tuan-tuan. Sungguh, sungguh. Kami ni duk mengajak lagi lah tuan-tuan. Mana ada masa dengan keluarga? Tak ada. Masya Allah Rabbi. Tuan-tuan tengok jadual macam mana. Tuan-tuan, balik dah pukul berapa? Ustaz-ustaz selalu kena menyakit. Lepas kuliah dia makan. Lepas kuliah dia makan. Lepas kuliah dia makan. Pergi makan sehari ke masjid ni kata apa? Alah sekali-sekala Ustaz sekali-sekala. Sekali-sekala lah Kak Hang. Ni tiap-tiap hari. Tadi saya dah pergi cek jantung tadi, pergi buat test stress test apa semua, alhamdulillah semua okey lah. Takut je tak dengan main-main tuan-tuan, mau makan tiap malam ni boleh tahu. Subhanallah, sampai rumah dah pukul berapa? Sampai rumah dah pukul 11, kadang sampai rumah pukul 1 pagi. Anak-anak dah tidur pagi-pagi subuh-subuh dah keluar dah, masya Allah. Tak ada masa dengan keluarga. Penat, letih, tak ada masa dengan keluarga. Tuan-tuan dengar lelok. Dengar lelok. Kita yang duk pulun agama tak ada masa dengan keluarga. Kita yang duk pulun agama letih setiap hari. Kita yang duk pulun dalam agama tuan-tuan penat sampai tak ada nak tak ada nak hilang penat tu. Tuan-tuan ingat orang yang duk ligan dunia pun letih macam dengan kita. Tidak, ingat depa tak letih ah. Keluar pagi-pagi balik malam tuan-tuan tak kepala geram lena terus. Tidak.
Wah, aku punya tak larat lah semalam pasal apa. Mesyuarat sampai pukul berapa hantar. Pukul 1, duduk kedai mamak lagi. Duduk cerita MLM. Ni turun ni, turun 2 lagu tu. Turun 2 lagu ni. Ni 5%, 7%. Pukul 1, pukul 2 tu. Duduk cerita MLM. Duduk pakai kod tu tengah malam tu. Faham tak? Sebab sampai rumah dah pukul 2 pagi. Sampai rumah dah tuan-tuan. Letih Allah saya yang tahu. Kita letih, mereka pun. Kita tak ada jumpa anak, mereka ada jumpa anak. Dah juga pagi-pagi hantar dah pi pengasuh apa semua, malam baru pi ambil pun anak dah lena dah duk besar lagu tu ya. Tuan-tuan, kita tak ada jumpa anak, dia pun tak ada jumpa anak. Kita letih, dia pun letih. Kita tak ada jumpa duduk bersama dengan keluarga, dia pun tak sempat duduk bersama dengan keluarga. Tapi di akhirat kita akan seronok, tenang, lenang, seronok tuan-tuan sekalian, nikmat sampai bila-bila. Sedangkan dia nanti bekai apa pun tak ada menyebabkan dia di azab-azab sampai bila-bila. Dia letih, kita pun letih. Dia penat, kita pun penat. Tapi penat kita nanti dapat nikmat di padang mahsyar. Tuan-tuan nak lah. Allahumma salli ala Muhammad. Cerita dia sabar dengan dunia. Nak sabar dengan dunia tuan-tuan, dia ada satu sifat nama qanaah. Qanaah. Qanaah ni apa? Dia rasa cukup dengan apa yang dia ada. Tuan-tuan, kita Allah ni tak zalim. Allah ni dia tahu. Salih ala Muhammad. Orang yang ligan dunia, orang yang ligan akhirat, orang yang ligan dunia, akhirat akan lari pada dia. Orang yang ligan dunia, akhirat akan lari pada dia. Orang yang ligan akhirat, dunia bergolek mereka dia. Dunia akan mesembah dia. Orang yang ligan akhirat. Tuan-tuan perasan tak? Tuan-tuan duduk tengok orang lain lah. Tengok kita. Dulu, waktu kita duduk ligan dunia sangat dulu ni. Waktu kita duduk kerja sampai malam overtime. Waktu kita siang malam, tuan-tuan siang duduk kerja empat lain, malam pergi kerja empat lain pula. Waktu kita duduk kalut dengan dunia tu, hidup tuan-tuan tenang tak? Hidup tenang tak? Doa tuan-tuan. Malah hutang kadang bertambah, bertambah, bertambah. Tiap-tiap ujung bulan tuan-tuan, duit subhanallah habis lagu tu ya. Tuan-tuan perasan tak? Tapi bila kita tuan-tuan dah tak ligan sangat, kita dah relax sikit, kita kerja sekadar-kadar waktu dia. Waktu lapang kita akan tumpu untuk masjid. Waktu lapang kita akan tumpu untuk mengaji. Waktu-waktu lapang kita akan buat puasa, kita akan tumpu-tumpu untuk ibadat. Tuan-tuan tengok waktu tu hidup kita jadi tenang. Walaupun gaji kita, pendapatan kita kecil lagi daripada waktu kita hari tu ni. Duit kita cukup aja. Hutang kita diselesaikan oleh Allah. Kita dah tak banyak masalah dengan manusia. Kita dah tak banyak masalah dengan bebanan-bebanan dalam hidup. Tuan-tuan perasan tak? Pasal apa? Pasal tuan-tuan cari Allah. Allah akan selesaikan segala masalah tuan-tuan. Waktu kita duk berasa macam semua dunia tu atas tanggung kita. Waktu kita rasa macam kalau aku tak usaha aku tak dapat. Waktu tu kita lupa Allah yang duk bagi rezeki kat kita. Maka waktu tu Allah kata, "Hang carilah sendiri. Hang pulullah sendiri. Hang aitiaklah sendiri." Tapi bila kita serah dekat Allah, kita tahu rezeki tu Allah punya. Kita buat sekadar-kadarnya dan kita tunaikan hak-hak Allah. Maka Allah akan selesaikan segala masalah-masalah kita. Yakinlah tuan-tuan. Faham tak? Allahumma sallim. Musuh kita yang nombor satu apa dah? Dunia. Salih Al-Syamad. Kata Imam Ahmad. Dia kata, Salih Al-Syamad, senjata dunia ni apa? Makhluk. Senjata dia, makhluk. Salih Al-Syamad. Apa benda yang kita nak? Rumah, kenderaan, semua kita nak. Salih Al-Syamad. Maka kita pulun cari menyebabkan kita hilang pada akhirat. Penjara dia apa? Nak penjara dunia tu, uzlah. Uzlah ni apa? Larikan diri daripada dunia. Jauhkan diri daripada dunia. Cari akhirat. Maka dunia tu akan bergolek ligan kita. Salih Allah. Faham tak? Saya bagi satu contoh mudah. Ya. Seorang yang jumpa saya. Ini saya selalu bagi contoh ni. Nak bagi tuan-tuan boleh faham. Salih Allah Sayyidina Muhammad. Dia beli kereta mewah. Sedangkan dia kerja kecil-kecil ya, meniaga-meniaga kecil-kecil. Boleh kereta mewah. Di contoh Alphard lah kata. Lah ni Alphard tak mahal sangat dah. RM60,000, RM80,000 boleh beli dah. Velfire ni tuan-tuan ada harga sampai RM180,000, ada harga sampai RM250,000. Dia pakai Velfire. Kemudian Ustaz Syamad kata, "Ustaz, kalau kita berkira dengan duit, sampai bila kita tak boleh, sampai bila pun kita tak boleh pakai kereta ni. Jangan berkira dengan duit."
Ustaz anggap macam sewa aja. Sewa. Kalau sehari sewa Iswara dah RM70-80. Ni cuma ambil RM50 sehari. Kemudian anggaplah macam bayar sewa. Simpan tak tepi 50 ni. Esok simpan pula 50. Lusa simpan pula 50. Cukup sebulan ada RM1,500. Lepaslah bayar hak buat installment kereta tu. Betul tak? Logik tak? Dia kata kalau kereta sewa, bayar saja nanti boleh ke orang. Yang ni kita bayar sewa, nanti cukup, nanti kita akan jadi hak kita 100%. Cuma ustaz kena usaha sikit lebih untuk cari RM50 tu. Logik tak? Betul tak? Ni sahabat apa jangan buat pula. Bukan Allah, bukan payah nak cari RM50 je. Tuan-tuan duk kerja elok, tuan-tuan pi buat apa cari bisnes kecil-kecil sikit, tuan-tuan. Saya semat nah, jual online ke beli apa sikit extra sikit lah, tuan-tuan boleh dapat RM50. Sehari simpan RM50 tu Alphard milik tuan-tuan. Tu Velfire milik tuan-tuan. Betul tak? Tapi subhanallah, dalam tak sedar nak cari extra RM50 tu, dulu boleh main masjid awal sembahyang subuh berjemaah. Lah tak boleh main dah. Pasal apa? Nak kena buka meja tepi jalan, pegang nasi lemak, nak cari RM50 tu. Hilang apa? Hilang dua rakaat sebelum sembahyang subuh. Khairun minad dunya ma fiha. Lebih hebat daripada dunia dan segala isi. Dia hilang pahala tu. Lagi main sembahyang subuh berjemaah. Yang Nabi SAW kata apa? Tuan-tuan, man salla subha fi jama'atin faka'annama salla layla kullah. Siapa yang sembahyang subuh berjemaah, pahala baginya seperti dia bangun qiyam mulai seluruh malam. Dia hilang pasal al-fat tu. Duduk selepas daripada sembahyang, yang Nabi SAW kata apa? Man qara'a ayatal kursi dubura kulli salatin maktubatin lam yamna'hu min dakhil jannah illa an yamut. Siapa yang baca ayat kursi selepas daripada setiap sembahyang fardunya, maka tidak akan ada apa pun yang menghalang dia masuk syurga melainkan mati. Mati ya dua halang dia masuk syurga, orang yang baca ayat kursi selepas daripada sembahyang fardu. Dia tak sempat nak baca sebab nak pergi buka berniaga tu tuan-tuan, maka dia hilang syurga sebab dapat al-fat. Tuan pasal nak? Nampak simple aja, nampak sikit ya, tapi berapa banyak benda syurga yang dia boleh hilang. Okay, dia nak cari RM50 sehari tu. Tuan-tuan boleh faham tak? Tu contoh yang nak bagi tuan-tuan mudah faham. Berapa banyak kita duk usaha nak buat benda yang kita duk nampak, tapi kita kehilangan syurga dalam keadaan kita tak sedar. Amalan kita tak mampu nak buat. Sebab tu berpada-padalah dengan dunia. Nah, bukan suruh tinggal dunia tu, dah. Dunia pun perlu juga. Anak-anak nak makan, duduk di masjid 24 jam. Anak nak makan apa? Isteri di rumah nak makan apa? Kita nak bayar ngapa? Yang nak kena cari juga. Tapi berpada-pada. Jangan sampai kita ketinggalan akhirat. Faham tu? Baik. Yang kedua, musuh kita yang sebenar apa ni? Yang kedua, kata Imam Ahmad, musuh kita ialah syaitan. Syaitan. Nak lawan syaitan ni tuan-tuan, syaitan ini, senjata kepada syaitan tu apa? Kenyang. Senjata kepada syaitan tu kenyang. Dengan kenyang ni selalu syaitan menang. Makan banyak, rasa boleh bangkit tahajud tak dengan sengkak malam-malam? Tuan-tuan, sengkak malam boleh bangkit tahajud tak? Oh, lepas makan tuan-tuan pukul 12:30 keluar makan, makan cukup-cukup, satgi nak sembahyang zuhur, agak larat dah nak buat 4 rakaat sebelum sembahyang zuhur, satgi nak buat 4 rakaat pula sembahyang zuhur, satgi nak buat 4 pula rakaat selepas daripada sembahyang zuhur, rasa larat dah nak buat ni perut kenyang ni tak. Rasa dengan perut kenyang ni, rajin tak duduk bersila, buka Quran, baca baru bismillahirrahmanirrahim. Tidak. Siapa menang waktu tu? Siapa menang? Syaitan menang. Sungguh. Kita kan perasan kadang-kadang tu. Sebenarnya duduk tang ni. Perut. Sebab tu, orang mengaji, belajar makan sikit. Belajar makan? Sikit. Ni pantang jumpa makan, ya Rabbi. Macam tak pernah jumpa makan tu. Dia bumbu-bumbu, Masya Allah. Ini ke masjid tu? Allah buat buffet kenduri lepas kuliah. Ya Rabbi, dia awal kali.
Nabi ini tuan-tuan sallallahu alaihi wasallam Muhammad, bila dia makan, Nabi akan ambil benda yang dia nak makan saja. Dia akan ambil benda yang dia nak makan. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Maksud dia apa? Tuan-tuan bila berjumpa buffet makan, ambil sekadar yang kita rasa nak makan. Bagi habis maksud dia. Ini dia buah-buah semua. Menyebabkan apa? Menyebabkan makanan tu jadi lebih. Bila makanan tu lebih, dia tak boleh nak habis semua. Yang baki tu tuan-tuan, agak dia nak buah balik tak dalam kas tu? Kutlah ada orang boleh ambil lagi. Tak dah, dia buah mana? Dia buah lang tu sampah. Kalau dia tak ambil, tuan-tuan, nu ada orang di belakang yang boleh dapat manfaat daripada makanan tu. Tuan-tuan perasan tak? Simple ya. Dia hilang rasa, dia kata. Manusia ni hilang rasa, ni hilang kasih. Dia ambil sikit-sikit-sikit-sikit. Rasa tak cukup, sagi pi ambil lain, tak apa. Jangan ambil, dia panggil tamak. Menyebabkan dia ambil, akhirnya ada orang di belakang yang tak boleh nak makan. Pasal apa? Pasal dia. Oh, subhanallah. Jadi, orang mengaji, kena belajar makan sikit-sikit. Daripada satu pinggan tu, makan suku. Jam, Lera. Suku. Sungguh belajar makan sikit-sikit. Banyak ambil suku saja. Daripada empat, bagi empat. Allah. Tumpah nak biasa. Cuma. Lama-lama tuan-tuan biasa. Makan sikit. Luk banyak tak apa nasi. Allah Rabbi subhanallah. Tuan-tuan. Pasal apa? Pasal dengan kenyang ni. Selalu yang menang siapa? Syaitan. Kita tak boleh baca Quran. Syaitan masuk kita makan banyak. Makan. Sagi tak larat baca Quran, syaitan tepuk tangan. Sagi tak larat nak sembahyang sunat, dia tepuk tangan. Ni. Nak pesan dekat orang Bukit Jambui. Sallallahu alaihi Muhammad. Nabi sebut man hafiza arba'a rakaatan qabla dhuhri wa ba'daha. Qabla dhuhri wa arba'a ba'daha. Haramallahu taala ila an-nar. Pangguk kemas macam faham eh. Asyik tu angguk eh. Man hafidha, siapa yang menjaga, dia jaga sungguh ni, jaga tiap-tiap hari dia nak buat. Arba'a rakaatan, arba'a empat rakaatan, empat rakaat. Qabla dhuhri, sebelum sembahyang dhuhur. Wa arba'a ba'daha, dan empat rakaat selepasnya. Maksudnya dengan dua salam. Sebab ada hadis sebut mathna-mathna, dua-dua. Jadi amalan sunat pada mazhab Imam Syafi'i ini, apa yang amalan, apa sahaja sembahyang sunat pada mazhab Imam Syafi'i yang lebih daripada dua rakaat, itu dua-dua-dua-dua. Itu mazhab Imam Syafi'i. Jadi sallallahu alaihi wasallam Muhammad jaga empat sebelum zuhur, maksudnya apa? Dua salam. Sagi sembahyang zuhur empat rakaat. Sagi sembahyang pula lepas daripada zuhur empat rakaat. Maka Allah akan mengharamkan jasadnya daripada neraka. Dosa banyak tak? Soalnya. Tuan-tuan banyak dosa tak? Tak ada. Masya-Allah. Subhanallah. Hebat. Dosa banyak tuan-tuan. Tanda orang dosa banyak kat kita. Tanda orang dosa ni banyak kita. Malah tahajud, malah baca Quran, tak sedar ibadat, tak pernah khusyuk sembahyang, tak teringin nak buat ibadat, malah nak bangkit sembahyang. Semua dosa ada gaya. Semua-semua tanda orang berdosa. Ngaji ilmu susah nak masuk. Mengapai susah. Orang duk bagi pengajaran tak boleh nak masuk dalam hati kita. Itu semua tanda orang berdosa. Dan semua benda tu ada kat kita. Alhamdulillah. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Dosa mati bawa dosa. Dosa kena masuk neraka. Tapi dia tak boleh masuk neraka. Pasal nama dia telah dipadamkan. Orang ni cop haram masuk neraka orang ni. Pasal apa tak boleh masuk neraka? Pasal waktu dalam hidup dia, dia sangat menjaga empat rakaat sebelum dan selepas zuhur. Ya, rasa boleh buat tak? Tuan-tuan rasa boleh buat tak? InsyaAllah. Nak bagi boleh buat ni, kena kurang makan tengah hari. Betul tak tuan-tuan? Sebab kalau lepas makan jadi apa? Ngantuk. Allah saja yang hantar. Nak bangkit
Bukan cerita 4 rakaat ustaz, 2 rakaat pun tak boleh nak bangkit. Betul tak? Sembahyang fardu 4 tu nasib baik 4 nak buat wajib tu. Kalau sunat pun pakai dah lah. Cerita kita ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi jaga 4. Cerita dia, syaitan nak lawan dia tuan-tuan, senjata kepada syaitan ni ialah kenyang, dan penjara kepada syaitan ini ialah lapar. Yang ketiga, nafsu. Musuh kita yang ketiga nama nafsu. Teringin macam-macam, nak semua. Nafsu ni tuan-tuan, dia keinginan, teringin. Tengok sport rim, teringin, tu nafsu. Orang perempuan tengok beg, nafsu, teringin. Telekung, telekung puak tak nama dia, Siti Khadijah. Wah, telekung 200, telekung Siti Khadijah tu 200. Saya kata kat Malung tu, ish, mesti khosyok lah pakai kain telekung ni. Semayang pakai telekung tu, khosyok. Kalau boleh khosyok tu beli. 200, 500 pun tak apa. Nafsu je tu. Nafsu je. Masalah, masalah Allah Sayyidina Muhammad. Nafsu ni, bisikan nafsu ni, dia teringin, teringin. Tengok tu teringin, tengok tu teringin, tengok tu teringin. Sport rim teringin, kereta teringin, motor teringin. Saya beg teringin, baju teringin semua. Teringin-teringin tu nafsu. Saya lihat saya. Bisikan syaitan pula tuan-tuan macam mana? Nafsu dia bisik, eh cantiknya yang tu, eh kalau aku boleh tu, eh kalau seronoknya yang tu. Tu nafsu bisik. Syaitan ni bisikan, syaitan ni pula macam mana? Dia rancang. Macam mana nak penuhi nafsu tu? Dia rancang. Kalau nafsu dia kepada wanita, dia rancang, dia plan lah. Mula-mula buat-buatlah silap hantar mesej. Oh, macam tu. Dia kata, wah ada buat terhantar mesej tu. Oh, silaplah minta maaf. Saya nak hantar kat wati lain ni, terwati ni pula. Oh, gitu. Faham tak? Dia rancang, dia plan. Kok-kok mana tahu boleh dapat. Oh, sekalian. Oh, dia rancang. Dia kata, Masih Ma'u, sporim ni cantik ni, cantiknya sporim ni. Dia akan plan ni, plan macam mana nak boleh pergi beli tu. Dia rancang, nampak. Perancangan itu syaitan. Nak. Macam kita nak kereta lah, elok sampai kat masjid, tiba-tiba azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, azan. Azan tu taufik tu. Azan tu masuk taufik. Kereta kita betul dengan azan, itu masuk taufik. Kalau kona je, dapat awal di masjid, dapat i'tikaf di masjid, dapat mengangkat takbir bersama dengan imam, dapat sunat qabliyah lagi apa semua. Tidak, tuan. Punya banyak pahala kalau dia kona. Tapi dia kona tak? Tak jawab oh. Dia kena tak? Dah. Dia lajak pergi depan. Pasal apa? Ni syaitan duk plan kat dia. Yang duk plan tu syaitan lah. Dia kata, pergi depan sikit, depan tu buat masjid lagi. Alah, sehari terang hang sampai tu, dah lah qomat. Dah lah semayang jemaah kat dia. Betul tak? Tuan-tuan dah dengar tak bisik tu? Tak mengaku pula lah. Kita pun kata apa? Ya, baik bos, abang kat syaitan tu. Kita pun pergi depan, oh apa semua. Sagi sampai masjid ke depan tu, syaitan bisik pula. Dia kata apa? Depan sikit pun ada masjid lagi. Dan setakat ni, sagi baru qomat je. Hang kalah berhenti tak lagi, hang sampai lambat. Hang pergi kat sana depan, sagi hang dapat mat. Dapat tahiyat akhir dengan imam tu pun kira ahli syurga dah. Ha? Dia kata begitu. Dia kata orang lain tengok mana dah duk berhenti pun. Ha, berhenti tu pun kira gerik eh dah tu. Syaitan duk kata kita. Kita pun betul-betul agak bos no. Kita pun lajak pergi depan sikit lagi tuan-tuan. Salih Allah Sayyidina Muhammad. Yang duk bisik tu syaitan. Tengok sekalian. Allahumma salli ala Muhammad. Jadi syaitan duk plan dekat kita supaya kita tinggal ibadat. Ha, jangan duk dengar dia. Ha, musuh kita yang ketiga tuan-tuan, namanya apa? Musalli Asyamat, namanya nafsu. Senjata kepada nafsu ni apa? Tidur. Senjata pada nafsu ni tidur. Lagi banyak tidur, lagi puas nafsu tu. Oh, subhanallah, musalli ala sayyidina Muhammad. Mana? Kita ya Rabbi. Tak cukup malam. Dia tu orang berkat je tu lah. Orang hidup berkat. Tengok sekalian. Orang hidup tak berkat ni susah tu. Tengok orang kaya. Tak lena susah. Rumah besar. Takut orang pecah rumah.
Susahnya tidak. Buat alam, alam orang potong, buat jaga-jaga tidak awal pada tuan. Harap tinggal nama saja jaga kan. Allah saya minta. Susah nak lena. Kita senang lena. Balik lagi tak apalah kan, lena. Tiap? Tak ada tak, tang ni lena lah. Dalam kuliah, lagi sedap lena, subhanallah. Tak cukup malam, siang lena, dalam kuliah lagi sedap lena, dia kata. Oh, tak boleh duduk aircon, ini hangat. Di rumah tak ada aircon. Oh, mai duduk surau, aircon ada best. Di rumah aircon tak ada, oh. Malam-malam nak beranak tidur depan peti air. Oh. Buka pintu peti air. Udah berderet depan peti air. Allahumma salli ala sayyidina. Tuan-tuan. Ha. Nak pedah nafsu kita tu, tuan-tuan. Nak bela dia bagi sedap, nafsu ni tidur. Dan penjara kepada nafsu ni, tuan-tuan, cara untuk patahkan nafsu ni ialah dengan berjaga malam. Ya, malam. Belajar bangun qiyamul lail. Kita ni orang mengaji, tuan-tuan. Nak kena bangkit qiyamul lail lah. Nak kena bangkit, paling tidak tahajud 2 rakaat. Nak kena buat dah. Faham dah? Kalau orang tak mengaji, tak main subuh. Kalau tak jaga semayang subuh, sehari, hari tak boleh buat apa. Dia down. Dia rasa tak seronok. Dia rasa tak best hari tu. Nak buat kerja apa, minta dia pasal apa. Tak jaga main subuh. Jaga-jaga dah pukul 7:30. Jaga-jaga pukul 7. Cerah lah. Oh, dia spoil hari tu. Tu cerita orang tak mengaji. Tuan-tuan ni, yang duduk ni, ni ramai. Ramai malah ni, alhamdulillah. 2,000 ada. Oh, tuan-tuan, kita yang mengaji ni masya-Allah Rabbi, down satu hari pasal apa ni? Pasal apa ni nampak lampau muka satu macam ni pasal apa? Pasal tak bangkit tahajud. Tak jaga tahajud, ya Allah, pasal apalah? Apalah dosa aku buat mari sampai aku tak boleh bangkit tahajud semalam. Ha, macam tu. Faham tak? Tapi jangan duk cerita ke orang. Duk kat pejabat tu duk buat muka sedih. Dalam hati siapa nak tanya ni, siapa nak tanya ni, siapa nak tanya ni kan. Sekali ada orang tanya, eh hey, nampak sedih ni pasal apa? Ish, aku tak jaga tahajud. Dia biasa tahajud setiap malam. Tak payah doa abad kat orang lagu tu. Dia nama sum'ah. Dia nak cerita kebaikan apa yang dia buat. Yang keempat, musuh kita yang keempat, tuan-tuan, kata Imam Ahmad ialah hawa. Hawa nafsu biasa duduk seganding. Cara nak patahkan hawa ni, tuan-tuan, hawa ni apa? Senjata dia yang nak bagi kuat hawa ni, tuan-tuan, ialah cakap. Banyak cakap, lagi kuat dia. Dan cara dia untuk patahkan dia, penjarakan dia, ialah banyak diam. Nabi SAW sebut, man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, maka selain Allah Syekh Muhammad, dia akan bercakap yang baik-baik sahaja ataupun dia diam. Ha, ini nak kena belajar juga. Selain Allah Syekh Muhammad. Kalau rasa benda bercakap tu boleh jadi pahala kat dia, cakap. Kalau rasa benda bercakap tu tak boleh jadi apa kat dia, jadi tak jadi manfaat apa, boleh jadi dosa pula, diam sudah. Payah tuan-tuan, nak jaga mulut ni susah. Yang ni lah menyebabkan orang banyak masuk neraka ni. Benda yang tak ada tulang yang boleh menyebabkan ramai orang masuk neraka daripada dia, lidah. Orang mengaji kena jaga, kena jaga yang ni. Kuat yang ni, kuat iman dia. Lemah yang ni, lemah iman dia. Setiap benda apa yang kita cakap, semua ada balasan kat akhirat. Ingat, tambah pula bercakap berkait dengan orang, lagi susah. Salih ala syaimat. Sebab tu orang yang beriman kepada Allah, dia beriman kepada hari akhirat. Iman kepada Allah ni macam mana? Dia tahu Allah duk tengok apa saja yang dia buat. Dia tahu Allah duk dengar apa saja dia cakap. Beriman kepada hari akhirat macam mana? Dia tahu setiap apa yang dia cakap ni, semua boleh jadi manfaat atau boleh menjadi mudarat kepada dia. Satu benda baik dia cakap, pahala dia panjang kalau orang sambung-sambung-sambung. Tapi satu benda buruk yang dia cakap, kalau dia cakap tu fitnah, kalau cakap tu mengumpat, boleh jadi panjang dosa-dosa dia sampai ke hari kiamat. Jadi orang yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, dia timbang benda apa nak keluar pada mulut dia. Kalau kita lah ni nak keluar pada mulut, lah ni boleh tukar keluar pada jari.
WhatsApp, Facebook. Nabi SAW sebut, min husnil Islam al-mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Di antara tanda eloknya Islam seorang tu ialah apabila dia tinggal benda yang tak dimanfaat untuk dia. Nak keluar pada mulut, nak keluar pada tangan, nak keluar ke WhatsApp, nak keluar ke Facebook, kalau benda tu boleh jadi manfaat, jadi pahala kita, buat. Ahlan wa sahlan, tafadhal falyatafadhal mashkura, buat. Tapi kalau rasa nak hantar satu mesej tu boleh jadi dosa, jangan buat. Timbang nak hantar lo. Nak send tu, pikir lo. Kalau kau hantar, jadi apa? Hantar jadi apa? Tup hantar, nak tarik balik tak boleh. Betul tak? Tuan-tuan kata apa saya orang? Dia macam ni. Satu tip saya nak sebut. Kalau maklumat yang dapat dekat kita itu, itu hai orang, hai manusia, hai manusia, maka nak hantar, nak send, nak respon, timbang pahala dosa dulu. Sebab kalau jadi pahala, tuan-tuan, maka pahala tu akan berpanjangan. Tapi kalau jadi dosa, kalau tersilap, susah kita nak minta ampun balik dekat dia. Sebut Sali Al-Sayyid Muhammad, nanti kalau Nabi sebut dalam satu hadis, dalam satu riwayat apa ni, dosa mengumpat itu lebih besar daripada berzina. Dosa mengumpat lebih besar daripada berzina. Sahabat bertanya, macam mana dosa mengumpat lebih besar daripada berzina, ya Rasulullah? Kata Nabi SAW, orang yang berzina apabila dia minta ampun kepada Allah, selesai dosa dia. Tapi orang yang mengumpat, selagi orang itu tak mampunkan dia, selagi itu dia ada masalah. Ya, bayang. Satu benda yang kita send dalam Facebook, satu benda kita send dalam WhatsApp, tuan-tuan, orang dapat mesej kita tu, dia forward pada orang lain. Orang tu dapat pula, dia forward pada 10 orang yang lain. Grup lah ni, ada 225 orang dalam grup. Tidak? Pum hantar, tuan-tuan. Tak payah banyak, 10% je daripada ahli grup tu. Forward pada orang lain pula, tuan-tuan. 10% lagi, forward lagi. 10% lagi, forward lagi. Berjuta mesej keluar. Tiba-tiba satu hari dia tahu apa yang dia kata pada orang tu, tu tak betul. Tuan-tuan boleh bayang macam mana dia nak tarik balik benda yang dia hantar ke orang juta-juta lebih. Tuan boleh bayang tak? Tahu-tahu sampai maklumat kata apa? Ya Rabbi, yang aku hantar tu tak betul. Rupanya orang fitnah kat dia. Aku pula pergi hantar ke orang. Tuan-tuan, macam mana tuan-tuan nak kampui balik benda yang dah pergi sampai berjuta-juta orang? Ni dia panggil orang muflis di akhirat. Bangkit pada mahsyar, Nabi cerita bagaimana orang yang pahala sembahyang dia, pahala zakat dia, pahala haji dia, pahala umrah dia, pahala dia sangat banyak. Tetapi waktu dia masuk syurga, ada orang dulu yang dia umpat, orang dulu yang dia keji, orang yang dia pukul. Siman, waktu tu orang ni akan ambil semua pahala-pahala dia, habis pahala dia, dosa dia pula, dosa orang tu pula bagi kat dia. Dia ni orang yang muflis di akhirat, kata Nabi SAW. Sebab tu jaga ni, yang ni, subhanallah, yang ni lah nanti habis pahalanya tu je. Faham lah? Tapi cerita buat orang memang syok, syok oh, cerita pasal orang ni. Dia lah. Dia lah apa? Mah. Dia kalau main je, shh, hantau dah. Oh, tu dia tu. Nah, kalau dia main, hantau dah. Bunyi pun satu macam yang duk keluar angin tu, hantau lah tu. Faham? Dia masuk rumah, dia bagi salam pun tahu dah, kata ada tu, assalamualaikum, makum banyak tu tahu tu ada tu, berita baru nak sampai. Salihan, dia kata apa, eh hantar tak bini tu imam semalam, kita pun siapa dia hantar tak tu, dia bangkit pukul 5 pagi yang tahu tak, dia siapa, dia buat apa, dia buat apa, kita excited. Dia bangkit, dia ambil semayang, dia semayang hantar, kita, ni pasal apa. Lepas dia sebenarnya dia buka baca Quran pula. Kita tengok dia baca. Hami boleh biar. Han cerita apa ni? Dah lah aku cerita pasal bini tu imam lah. Dia baca Quran bangkit tahajud. Eh, seronok tak cerita lagu tu? Seronok tak? Mana best cerita macam tu? Cerita macam tu tak syok. Cerita syok macam mana? Hantar dah menikah pula dah. Ni syok lah. Subhanallah. Tuan-tuan, apa benda tak elok pasal orang? Memang seronok, memang sedap. Pasal apa? Syaitan. Pasal apa? Hawa. Pasal apa? Nafsu duk bagi sedap. Sebab tu jaga, masya-Allah, Rabbi, subhanallah, tuan-tuan. Takut
takut kita jadi orang yang muflis di akhirat. Baik, musalli ala Sayyidina Ibrahim bin Adham. Ni cerita apa tuan-tuan? Yang empat benda tadi ni semua perlukan kepada mujahadah. Nak tinggal dunia kalau tak mujahadah tak boleh. Teringin apa semua orang buat. Tengok orang tekak kereta baru, teringin nak? Teringin, oi subhanallah. Hati kata apa? Tengok. Boleh mana pula tu? Ha, gitu. Tengok orang tambah dapur. Ah, tak tahu flat ni tak boleh tambah dapur. Oh, dia usung tal naik tu. Pulut usung apa kayu-kayu pula, buat lantai kayu pula. Tuan-tuan, dia berasa apa? InsyaAllah Rabbi, teringin. Abang tengok dia tukar TV pula dah. Oh, aduh. Bepilah dia tukar TV. Dah lah abang, TV kita, TV dia dia besar kot tepi, TV kita dia besar kot belakang. tahun 78 punya TV. Remote tak ada, dia pakai kayu mop dia jauh tu. Selihat. Tuan-tuan. Dia tak seronok. Nak tolak benda ni semua tuan-tuan, mujahadah dia panggil. Nak kurang makan, mujahadah tak? Mujahadah lah. Duduk biasa makan banyak. Tu nak makan sikit, mujahadah. Subhanallah. Nak puasa, nak pergi lapar. Oh, jangan, bukan dia tuan-tuan. Selain Muhammad. Nak kurang tidur, bangkit tahajud. Oh, bukan dia lah. Nak jaga lidah, lagi mujahadah kuat. Nah, benda ni. Oh, tu Muhammad. Baik. Mujahadah lagi, Ibrahim Adham kata dekat kita. 5 minit nanti ya. Salih ala Sayyidina Muhammad. Ibrahim Adham kata dekat kita, subhanallah, seorang hamba, dia tak akan sampai kepada darjat orang soleh. Tuan-tuan nak jadi orang soleh, dia tak boleh nak sampai darjat orang soleh ni, kalau dia tak mampu untuk lepas 5 rintangan ni. Nak jadi orang soleh, kena lepas 5 rintangan ni. Yang pertama apa? Tutup pintu nikmat dan buka pintu kesulitan. Nikmat macam tadilah, seronok ada kenderaan, seronok ada dunia, seronok kereta besar, seronok rumah besar, seronok nikmat tu tutup sat. Pi sat noh jalan mujahadah, pi sat noh jalan susah. Lihat sekalian, seronok tengok orang mewah-mewah apa semua, kita daklah, kita takat ni pun cukup dah tuan-tuan. Mujahadah tu subhanallah. Nah, seronok tengok orang duk makan-makan ni amat. Kita ni tak makan, kita puasa hari ni. Tuan-tuan ingat senang nak buat lagu tu. Mujahadah yang tu, insyaAllah tuan-tuan tu yang pertama. Yang kedua, menutup pintu kemuliaan dan membuka pintu kehinaan. Tinggi-tinggi diri tak ada. Orang makin mengaji, makin merendah diri. Tu orang mengaji. Orang makin mengaji, dia makin beradab, kata Imam Ghazali. Bukan orang makin mengaji, dia makin biadab. Ini maksud ilmu tak dimanfaat. Mulut dah tak pandai jaga. Makin dia duduk mengaji, dia suka maki orang. Makin dia duduk mengaji, dia duduk mula kata orang tu tak betul, orang ni tak betul. Ini bukan orang yang mendapat manfaat ilmu. Tuan-tuan, masalli ala Sayyidina Muhammad. Nah, buka pintu apa? Tutup pintu kemuliaan, buka pintu kehinaan. Orang yang makin tinggi dekat dengan Allah, tuan-tuan, dia tak ada sesombong diri tak? Dia merendah diri, rendah diri. Cuci. Kita kadang-kadang ni nak buang sombong dalam diri ni tuan-tuan, kena buat juga. Pi tandas tu, cuci. Tandas. Padahal kerja pengarah, kerja manager kilang. Ada parking khas kat dalam kilang tu. Silan, kereta besar pakai, tapi tengok duk cuci tandas. Tuan-tuan agak kalau manager kilang, kalau director kilang duk pergi cuci tandas, tuan-tuan orang hina dia tak? Orang kan hina tak? Dia, orang kata apa? Orang ambil gambar dia. Tengok ni, ni director kilang ni, pengarah syarikat ni, dia pergi cuci tandas, dia ni orang yang hebat. Orang akan angkat dia walau dia hina. Bila dia hina diri dia, Allah akan angkat dia. Tapi orang yang mengangkat diri dia, Allah akan menghina dia di kalangan, di mata manusia. Tuan-tuan pergi. Tapi jangan duk tunjuk ke orang. Pergi duk cuci-cuci. Selfie. Tulis pula kat bawah tu. Kan? Orang yang menghina diri, Allah akan angkat dia. Habis duk bawah tu lah. Tak payah dia buat lagu tu. Waktu kuliah tu, tapi susun kasut, selipar susun. Elok-elok. Tu siapa duk susun tu? Tu manager. Subhanallah.
duduk bungkuk-bungkuk tunduk, duduk bungkuk-bungkuk sapu sampah. Tuan-tuan, buat. Kita menghina diri kita, Allah akan angkat darjat kita di kalangan manusia. Orang yang nak sampai darjat orang soleh, dia menutup pintu kemuliaan. Buang kemuliaan diri dia. Dihinakan diri dia di kalangan manusia, Allah akan angkat darjat dia. Salli ala sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, yang ketiga, kata Ibrahim bin Adham, menutup pintu istirahat, kurang rehat dah, dan membuka pintu mujahadah. Mujahadah buat apa? Bangkit tahajud, semayang sunat banyak-banyak, zikir waktu-waktu yang lapang. Syaitan dia bukan bagi kita buat banyak-banyak, entah pasal nak. Saya tadi saya sebut dalam kuliah dekat Sungai Tiram. Bila kita baca surah Al-Kahfi hari Jumaat, tuan-tuan baca surah Al-Kahfi hari Jumaat, macam tak? Oh, alhamdulillah semua hangguk. Meh dia buat kat sini. Kita duk baca surah yang panjang-panjang, kita nak perhabis, syaitan selalu suruh kita berhenti sekat jalan. Macam tak? Padahal bukan apa lapang, syaitan tu. Berhenti luas, lagi yang sambung balik. Kalau dengar cakap dia berhenti ya? Nak pi, nak bagi habis itu mujahadah. Paksa-paksa lah, mana habis? Alhamdulillah. 20 minit, 25 minit. Tuan-tuan, kalau baca 10 minit, dapat rehat lagi 10 minit. Tak, tutup sat pintu istirahat tu. Nak buka pintu mujahadah. Pasal apa? Nak sempurnakan bacaan. Istirahat malam, duduk biasa. Allah, tidur banyaklah kita ni. Daripada kecil dulu, tuan-tuan, sekarang. Sampai umur 40. Lena je kerja. Ni baru masuk 40 ni, barulah duduk belajar semayang. Orang duk ajak lipat kaki lagu ni, dia duk semayang tu, dia tahayat tu. Pasal apa baru duk belajar lipat kaki, tak boleh dah. Umur 40, keras lah. Haa, sikit lah Mas Ahmad. Tinggal tak berapa lama lagi lah, lu kat depan tu. Yang lepas tu jauh sangat dah. Yang sikit ni, nak mujahadah. Buang set istirahat. Semayang tu bagi banyak. Zikir tu bagi banyak. Lepas main subuh, duduk set tempat mana kita semayang tu. Zikir set. Jangan duk bangkit lagi. Faham tak ni? Pasal apa? Nak pi makam orang soleh. Yang keempat, makam, nak pi ke makam orang soleh, kata Ibrahim bin Adham, ialah menutup pintu kekayaan dan membuka pintu kefakiran. Tak sudut cari sangatlah nak kaya, tak sudut cari sangatlah nak kaya, nak kaya, nak kaya, nak kaya. Orang yang cari akhirat, Allah akan bagi dia kaya. Kadang-kadang, kaya belum tentu tenang. Betul tak Muslimat? Duit banyak tapi hati tak tenang, buat apa? Ini ada kat Kuala Lumpur seorang Datuk Seri ke apa ke, Tok Guru saya cerita, dia pergi sendiri, pergi rumah-rumah besar, tuan-tuan, bilik punya banyak, tal dia sekeping, sekeping mozaik dia tu import pada Itali, 35,000 sekeping mozaik. Tak tahu lah besar mana, tak tahu lah, bukan kecil tu, besar-besar tu Itali punya, dia corak-corak, tak tahu, 35,000. Tuan-tuan boleh bayang? Duit banyak. Sakat 35 ribu macam 35 ringgit kita kot. Mana? Duit berjuta dalam akaun. Salih Allah saya mengatakan. Mate banyak. Tapi hidup tak tenang. Ustaz Maisat tolong doa kat saya. Isteri lari. Isteri tak tahu pergi mana. Anak-anak tak tahu pergi mana. Hilang. Semua tak mengaku ayah dah. Hidup tak seronok. Penyakit macam-macam ada. All in one macam shampoo. Macam shampoo dah penyakit. Semur serba dalam satu. Tak sekalian. Allah SWT. Hidup tak tenang, tak senang. Buat apa duit banyak-banyak kalau hidup tak tenang? Betul tak? Tengok kita ni. Allah. Gaji tak banyak mana pun. Dalam akaun. Tekan-tekan tak ada. Tekan-tekan tak ada. Allah SWT. Allah Rabbi Subhanallah. Tuan-tuan. Tapi tenang aja. Dia relax. Muka berseri. Ya semua. Mana? Lena. Ya syok. Dia kalau tak tenang, kalau lena. Subhanallah. Tuan-tuan, hidup berkat. InsyaAllah. Nah, tuan-tuan, kekayaan bukan penentu ketenangan. Kadang-kadang kefakiran itu menyebabkan kita sangat dekat pada Allah. Dan Allah masuk tenang dalam hati kita. Tengok mak ayah kita lu buat bendang. Kan ada apa? Naik motor tu, motor buruk tu. Naik EF5. EF5 apa? C70 dulu. Tengok, lampu depan pun tak ada, lampu belakang pun tak ada, Rotec dengan tanya lah. Tahu tak? Rotec tahun 79 tu, last renew. Tu yang bulat dulu ni, kertas tu. Allah Rabbi Subhanallah. Duk ada lagi kertas bulat tu, berkat kat motor dia tu. Tuan-tuan sekalian, tongkat pun tak ada.
Dia tengok Tok Imam nak rokok, dia lepas motor aku tu, ya, prang, janji dia dapat rokok dengan Tok Imam. Dia kira dapat rokok dia. Sehagi dia pergi try start lah. Kalau hidup-hidup balik. Kalau tak, dia tinggal aku tu. Siapa pun tak curi motor dia. Hidup tenang, relax, senyum. Pagi-pagi makan cok godok. Betul tak? Syok eh tuan-tuan, aku kampung tu. Sehagi petang-petang makan cok godok lagi. Tu kerja cok godok ya. Pagi cok godok, petang cok godok. Pagi cok godok, petang cok godok. Okey, relax. Dah sekena Allah, masa ada utang apa pun tak ada. Tengok, relax. Ya. Betul tak? Nah? Tengok mak ayah kita tenang. Ya sebab Allah tuan-tuan. Kaya tak menentukan ketenangan. Yang kelima tuan-tuan, musalli ala Sayyidina Muhammad, ialah menutup pintu angan-angan dan membuka pintu persiapan kematian. Ini ramai orang soleh buka tutup pintu angan-angan panjang-panjang. Oh, nak beli tanah kat kampung tu, nak beli tu, nak buat rumah tu, apa semua tu. Bila nak buat tu, lepas pencen tu. Bila nak pencen tu, 5 tahun lagi tu. Sudah planning, siap dah buat rumah apa semua ni, dah pintu ni apa semua ni, bilik sampai 5 ni, setiap bilik ada bathroom lah. Kemudian dia punya apa, maksud semak, dia punya ruang tamu punya luas tu, dia pos punya panjang. Ni pasal apa, pos panjang ni pasal apa, luas sangat ni apa, rumah ruang tamu ni anak-anak ramai, anak cucu punya ramai, dia kata tu yang buat siap-siap besar-besar tu. Ni pos panjang-panjang ni pasal apa, senang sikit nak buat kenuri apa semua, buat waktu tak payah buh kemah dah apa semua. Sehari buat di masjid tu bergaduh bertumbuh lah, dia kata. Macam-macam. Ni bila nak duduk ni tu, 5 tahun lagi lepas pencen tu. Allah. Padahal belum tentu pun nak pergi sampai sana lah. Betul tak ni? Tempat yang dia confirm nak pergi, nama kubur tak pernah bersiap pun. Tempat yang dia belum tentu boleh sampai, dia punya bersiap. Tempat yang confirm dia sampai, kubur dia belum siap pun. Tuan sekalian. Jadi subhanallah, orang yang nak sampai ke makam orang soleh ni, kata Ibrahim bin Adham, ialah dia menutup pintu angan-angan yang panjang dan membuka pintu ke arah persiapan kematian. Habis tuan-tuan, demikianlah perbincangan kita pada malam ini berkaitan dengan mujahadah. Fahamlah insya-Allah tuan-tuan, dalam hidup kita nak capai syurga Allah ni, dia kena mujahadah insya-Allah tuan-tuan. Dan kalau tak mujahadah, sikit amal pun kita tak boleh nak buat. Cukup sekadar tu, saya minta ampun, minta maaf salah dan silap. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.